Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Saidatina Fatimah Al-Zahra binti Muhammad Johari, pemegang nombor matrik 851128105908001. Merupakan pelajar program Sajana Muda dengan Kepujian Open University Malaysia. Pada hari ini, saya akan membentangkan tugasan bertajuk Kebebasan Asasi dalam Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan Malaysia merupakan satu dokumen undang-undang bertulis yang dibentuk berataskan kepada dua dokumen sebelumnya iaitu Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 dan Perlembagaan Kemerdekaan 1957. Perlembagaan Malaysia telah digubal berdasarkan nasihat daripada Suruhanjaya Reid yang telah melakukan kajian dalam tahun 1956. Perlembagaan berkenaan berkuat kuasa sejurus selepas kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan Persekutuan mengandungi 15 bahagian dan 183 perkara. Antara kandungan perlembagaan adalah kebebasan asasi yang dinyatakan di bahagian 2 dalam perlembagaan. Terdapat 9 perkara yang diperuntukkan di bawah kebebasan asasi ini seperti kebebasan diri, keabdian dan kerja paksa dilarang, kebebasan beragama, hak berkenaan dengan pendidikan, hak terhadap harta dan lain-lain lagi. Kebebasan beragama di Malaysia adalah tertakluk kepada Perlembagaan Malaysia. Walaupun agama Islam diiktiraf sebagai agama persekutuan, agama-agama lain boleh diamalkan dengan aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Setiap agama mempunyai hak untuk menguruskan hal ehwal agamanya sendiri, menubuhkan dan menyelenggari institusi bagi maksud agama atau khairat dan memperoleh dan memiliki harta benda, serta memegang dan mentadbirnya mengikut undang-undang. Kebebasan beragama ini dikira sebagai salah satu hak asasi yang fundamental kepada manusia sejagat. Harmoni <tuh> dalam beragama Itulah ungkapan yang dapat menggambarkan hubungan akrab Dalam kalangan rumah ibadat di Bukit Rotan Sebuah pekan kecil di Simpang Tiga Dikelilingi ladang sawit Baca <tuh> <tuh> macam tahun lepas kita ada buat apa perpaduan lah. Jadi pergi ke kuil, pergi gereja, pergi tokong. Ha, jadi jadi tempat sini tak ada masalah lah. Perbezaan sini kalau ada hari jemaah untuk banyak ada dua ramam ya. Satu, dua bahasa, satu bahasa Melayu dan bahasa, bahasa Tamil. ah ha, tak, Tamil lah. Ha. Menurut Nazir Masjid An-Nuriyah, Kasim Alias, beliau berbangga dengan keharmonian di Bukit Rotan itu yang dianggap sebagai cara kita. Kasim berkata ada yang datang dari India dan Sri Lanka untuk mengambil gambar rumah ibadat mereka dan pulang bercerita tentang kebaikannya. Tambahnya lagi pelancong-pelancong tersebut teruja dan kagum dengan cara masyarakat Bukit Rotan mengekalkan keakraban dalam beragama. Konsep penghambaan atau abdi adalah diharamkan dan ianya menyalahi peraturan negara. Sebagai contoh, membawa masuk warga asing dan memaksa mereka menjalankan kerja-kerja atau paksa adalah menyalahi undang-undang dan boleh dikenakan hukuman. Namun, perkara 6 kurungan 2 menjelaskan sekiranya pihak kerajaan merasakan keperluan mengambil tenaga buruh sebagai tenaga kerja atau modal insan dalam proses pembangunan negara, maka itu dibolehkan kerana parlimen diberi hak dan kuasa membuat peruntukan khas bagi mengambil pekerja-pekerja tersebut melalui satu istilah perkhidmatan yang wajib. Justru, proses pengambilan tenaga buruh mestilah melalui pihak berkuasa awam yang diiktiraf oleh kerajaan Malaysia. Eh, bang. Asal murung dia? Kan dia OT dah masuk. Happy hmm. sikit. Hmm, entahlah. Ah. Abang rasa macam tak adil lah. Patutnya bila dia arahkan untuk kerja pada situ umum, hmm. kadar OT tu dibayar tiga kali ganda. Oh. Ha, tapi benda tu tak berlaku. Bila tanya penyelia, uh -huh. Dia kata kadar uh, gandaan kerja lebih masa tu diganti dengan cuti. Hmm. Kenapa boleh macam tu? Abang kena report ke HR bang. Tapi abang takutlah kalau punya dia tahu abang adu dengan semua manusia. Ya, tak apa. Sebagai seorang pekerja, kita berhak menyuarakan tentang ketidakpatuhan majikan terhadap akta kerja dan mempertahankan hak kita selagi ia tidak mengancam ketenteraman dan melanggar undang-undang. Malaysia mempunyai layanan yang sama dan hak sama rata dari sudut perlembagaan di mana hak kesamarataan ini tidak boleh wujud diskriminasi atau layanan buruk atau prejudis semata-mata atas alasan agama, ras dan keturunan yang berbeza. Oleh yang demikian, mana-mana orang yang awam yang tinggal di Malaysia terikat dengan hak ini. Sekiranya masih berlaku, mereka boleh dikenakan hukuman terhadap perbuatan mereka dan boleh disabit dan dihukum. Selamat pagi puan. Ha, selamat pagi. Dah makan? Dah. Ha, okey. Hari ni sihat ke? oh, sihat wala ke. Hai. Ya, mak. Ada bayar kain hari? Bayar, bos. Ha. Makan, sudah makan ke? Sudah, sudah. Okey, ha? Kerja angkat elok-elok lah. Jaga itu keselamatan. Ya, mak. Ha? Okey. Terima kasih. Kerja baik-baik. Kesimpulannya. Setiap individu di Malaysia dilindungi oleh hak asasi yang dijamin dalam perlembagaan persekutuan. Hak-hak ini penting untuk menjamin keadilan, kebebasan dan kesaksamaan dalam kehidupan seharian. Sebagai warga negara, kita perlu memahami hak dan limitasi yang diperuntukkan agar dapat menyumbang kepada keamanan dan ketenteraman dalam masyarakat.